tronco. This is my tronco. Rais bin Ahmad Taufik dengan pasangan Izzatul Sahirah binti Yusuf. Jadi, para tetamu just a cat that likes to have fun. Long lazy days I lie in the sun. I'm just a cat as quiet as a mouse. So let me in. Tom Tom, where you go last night? I love my kite. Nong nang cũng thăm hết.
sister, and she loves me. When I look in her eyes, it's me I see. Assalamualaikum, salam hamba hulur tanda ingatan. Dari ni siapa lagi? Saya tak tahu dengar Rani. Okey, okey. Ada siapa lagi? Okey, ada. Ada dah. Assalamualaikum, salam hamba hulur tanda ingatan. Buat semua insan umat Islam di pagi Syawal. Selamat hari raya, hari Minggu.
It feels so cool.